Datuk Seri Fadilah Yusof yang juga Timbalan Perdana Menteri berseloroh ketika ditanya mengenai status peruntukan untuk Ahli Parlimen Pembangkang. Ketika menjawab pertanyaan pemberita, beliau cuma memberi maklum balas untuk peruntukan tunggu saya berlari dulu. Bagaimanapun, Fadilah Yusof enggan mengulas lanjut mengenai isu peruntukan kepada ahli-ahli Parlimen Pembangkang seperti mana diperjuangkan Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Kenyataan Fadilah dipercayai merujuk tindakan Syed Saddiq yang berlari sejauh 200 km sebagai tanda protes terhadap kerajaan yang tidak menyalurkan peruntukan kepada Ahli Parlimen Pembangkang. Pagi tadi, Ahli Parlimen Muar, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, mendakwa wakil rakyat pembangkang termasuk dirinya masih lagi berdepan diskriminasi untuk memperoleh peruntukan daripada kerajaan persekutuan. Susulan itu, Syed Saddiq memulakan inisiatif Langkah Muar dengan membuat larian sejauh 200 km untuk mengumpul dana bagi kawasan parlimennya. Melalui larian itu, Syed Saddiq mendakwa pihaknya meraih kutipan RM160,000 derma daripada lebih 2,000 penyumbang. Awal hari ini, Ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal mendakwa kerajaan telah melencongkan peruntukan yang sepatutnya diterima ahli-ahli Parlimen Pembangkang. Dakwanya, peruntukan berkenaan dilencongkan dengan menyalurkannya kepada parti politik yang menyokong kerajaan perpaduan.